Semayang tasbih ni apa hukumnya? Semayang tasbih. Ini duk balah pula, tak boleh semayang tasbih. Bida'ah. Hukumnya sunat semayang tasbih. Neh, sunat bukan wajib. Melainkan jadi wajib. Dalam fatwa Az-Azhar kata, kita ni menazor. Baru jadi wajib. Neh, kalau tak silap, juzuk yang ke-20 atau 21 fatwa Al-Azhar, siapa yang dia nazar mayang tasbih, maka baru jadi wajib. Contohnya dia kata, kalau aku baik daripada penyakit aku ini, atau aku keluar daripada ward hospital, aku nazar kerana Allah nak tunai solat tasbih. Maka bila dia baik sakit, solat tasbih menjadi wajib bagi dia. Ha, atas jalan biasa, hukumnya sunat sahaja. Neh, 300 tasbih dalam 4 rakaat. Jadi 300 bahagi 4, 75 tasbih dalam satu rakaat. Faham? Dalam qiyam 15, rakaat 10. Bangun rakaat 10, sujud 10. Duduk sujud 10, sujud mula 10. Duduk istirahat 10 atau duduk tahiyat 10. Jadi 75 satu rakaat. Tak cukup, kena tambah. Lebih tak apa, jangan kurang. Dalam diri dia salah pergi baca 10, patut 15. Dalam rakaat hak 10, tambah 5, jadi 15. Ha, tu cara dia. Lepas tu jangan kita lah duduk ikut lah. Dia ni banyak duk kata tak boleh lah. Hadis tak berapa kuat lah begitu ini. Tak sesuai cara tu. Faham? Kalau hadis tu dhaif, Imam Nawawi dia mati stand dah. Yajuzul amalu bil hadisi dhaifi fil amalil fi fadhafil fadail. Harus kita beramal dengan hadis yang dhaif untuk mencari kelebihan-kelebihan amalan. Tak ada masalah. Dah? Ustaz tu dia keras dalil haram beramal dengan hadis dhaif, ambil mikrofon lepuk atas muka ustaz. Faham? Pegang gendang dalam kalah. Tuan-tuan awak mengada sini. Dia pakai pandangan jumhur ulama. Imam Nawawi kata qala. Nampak? Qala tu mana? Jumhur. Jumhur mana? Minal fuqaha wal muhaddisin. Lebih ramai daripada ahli fiqh dan lebih ramai daripada ahli hadis harus menggunakan hadis dhaif untuk kita amalkan. Faham?